Jabatan Pemuda Penyelamat Malaysia atau JBPM menghadapi kesukaran dalam misi pencarian dua mangsa yang masih hilang dalam kejadian kepala air di Titik Ayun dan Salak Denai di Yan Kedah. Pengarah JBPM Kedah Sayani Saidun berkata masalah dihadapi pasukan penyelamat ialah kepala air itu sangat besar sehingga mampu membawa bongkah batu besar serta menghanyutkan kayu balak besar. Beliau berkata bongkah batu dan kayu balak besar itu menyebabkan ia tersangkut di beberapa tempat dan menyukarkan usaha pencarian mangsa dilakukan.